tak ada double double apa orang kata, tak ada double, tak ada. Kalau awak tanya lagi sekali, saya takkan jawab. Saya akan baca secara perlahan-lahan dan awak kena buat catatan sendiri. Faham tak? Tentang kelas. Perasaan minta diperhatikan, hati senang tidak karuan, pikir. Okey, kelas. Boleh tak dengar saya cakap tadi? Boleh. Okey, dah get ready dengan you punya pen, you punya buku nota untuk buat catatan eh. Saya takkan ulang dua kali eh. Saya beritahu sekali saja. Boleh ke tak ni? Boleh. Okey, dah get ready. Kalau get ready, angkat tangan. Raise your hand kat sini. Sebab... Okay. Untuk pengetahuan awak semua, untuk kertas satu, macam biasalah, kena baca semua bab, semua bab daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5. Sama juga dengan tingkatan, dengan orang kata kertas dua ni. Okey. Sekejap eh. Okey, sekejap. Jadi saya buka. Baik, sekejap eh. Hilang pula tiba-tiba. Okey, ada. Okey. Untuk kertas dua, dia seperti biasa eh. Ada bahagian A dan juga bahagian B. Boleh dengar suara saya? Cintian, boleh dengar suara saya? Boleh. Okey, dia ada dua bahagian, bahagian A dengan bahagian B. Bahagian A kena jawab semua. Kena jawab semua soalan. So, ada 4 soalan eh. Okey, soalan akan bertanyakan tentang ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Cintian, okey? Okey. Seterusnya, faktor
penubuhan persekutuan tanah Melayu 1948 dan serta kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Cikgu, lepas dan tadi apa? Lepas dan, oh, lost connection kan? Lepas dan ialah ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Itu dua soalan daripada tingkatan 4. Okey, itu tingkatan 4 eh. Untuk soalan tingkatan 5, okey, dia sebab tadi saya cakap dia 4 soalan kan. So, dua soalan daripada tingkatan 4 dan dua soalan lagi ialah daripada tingkatan 5. So, daripada tingkatan 5, soalannya ialah konsep kedaulatan, ciri-ciri negara berdaulat, dan kepentingan negara berdaulat. Bab satu eh. Okey. Dan satu lagi soalan ialah, boleh ni? Saya teruskan. Okey. Usaha-usaha perpaduan dan integrasi nasional dan rukun negara. So dua lah itu. Boleh? Boleh. Untuk soalan esei. Okay, untuk soalan esei dia ada 5, 6, 7, 8, 9. Ada 5 soalan. Ada 5 soalan. Okey. Untuk tingkatan 4 ada satu saja soalan yang keluar. Esei tingkatan 4. Sorry. Bukan. Okey. Dia ada di tajuk untuk esei eh. Awak baca bab sekejap. Itu 2, 3, 4. Awak baca tajuk ancaman komunis. Ancaman komunis dan pengisytiharan darurat 1948. Okey, itu satu. Okey. Yang kedua, awak baca tajuk Pemasyuran Kemerdekaan Tanah Melayu. Pemasyuran Kemerdekaan Tanah Melayu. Okey. Yang ketiga, awak baca Raja Berperlembagaan
dan demokrasi berparlimen. Dan yang keempat, awak baca tajuk Gagasan Pembentukan Malaya. Gagasan Pembentukan Malaya. Boleh tak? Boleh. Dan last kali, yang kelima, awak baca tajuk Kecemerlangan Malaysia di Persada Dunia. Dalam bracket, saya ni beri tajuk Pelibatan Rakyat dalam Isu Kemanusiaan dan Keamanan. Okay. Settle kertas dua. Anis? Ya, cikgu. Dapat? Dapat. Okay, pesanan saya jangan berikan tajuk ini pada kelas lain kelas lain tu nanti saya akan beri sendiri tajuk ni. Simpan untuk diri awak sendiri je. Jangan kongsi dengan kawan-kawan yang lain. Faham atau tidak? Faham kelas? Faham. Jangan share-share dengan orang lain, dengan sekolah lain. Tak perlu. Okey? Sekolah lain, tajuk dia lain. Sekolah kita, tajuk dia lain. Faham tak? Jangan pandai-pandai nak kongsi-kongsi dengan orang lain. Okey? Yiza? Okey? Okey. Okay, kalau dah okay tu, dah settle itu, so saya harap awak dah buat ulang kaji. Kita nak masuk bab, dah masuk pun kan, 10 itu kita sentuh tentang apa, 10.3 dah ke Mizah? Cikgu suruh buat latihan. 10.3 right. Lepas tu dah habis dah. Ini lah yang keluar nanti dalam peperiksaan tu Pelibatan Rakyat dalam Isu Kemanusiaan dan Keamanan. Okey, terus kepada 10.4. Boleh? Boleh. Okey, sekejap. Okey. Kita cari slide untuk tayang untuk awak Jin-jin, macam mana? Dah study ke? Tak. Jintian kumpulan B kan? Yes, cikgu. So you naik je, dah peksa. Betul tak? Tak ke, cikgu ada cuti bukan di Pawali? Ada cuti di Pawali? Ada. Tapi kita punya peperiksaan selepas cuti ke sebelum cuti? Selepas cuti ya. Oh ya. Oh, sempatlah kita buat ulang kaji sikit. Saya nak ingatkan tolonglah bawa duit sedikit untuk nanti ada nak buat photo state. Kalau tak guna pun tak apalah. Maksudnya di sekolah tu nanti bawa duit sikitlah Dalam RM2 ke RM3 ke. Boleh tak Syani? Okay, cikgu. Syami, okey tak Syami?
Mana Syami? Okey, boleh nampak saya sharekan ni? Dintia nampak? Tak boleh cikgu. Ada share dapat. Ada share tapi tak ada screen. Oh. Sekejap lah, dia lambat sikit lah ni. Oh, tak nampak eh. Dia lambat sikit. Ni, sekarang nampak? Nampak. Okey. Tajuk kita ialah usaha mengekalkan kelestarian global. Apa maksud dia ni? Kelestarian ni apa? Okey, ini maksud dia. Sekejap. Ini. Cuba Zintian baca. Mengekalkan kelestarian global bermaksud usaha untuk mengekalkan serta memelihara keaslian alam sekitar bagi membolehkannya diwarisi oleh generasi akan datang. Sampai situ, okey. Jadi, kelestarian global ni bermaksud usaha untuk mengekalkan serta memelihara keaslian alam sekitar. Okey. Ya, untuk membolehkan alam kita ni, alam sekitar kita ni, bumi kita ni diwarisi oleh generasi akan datang. Yang ni faham tak? Ada apa nak tanya tentang ni? Usaha untuk mengekalkan dan memelihara keaslian alam sekitar. Boleh? Yang ni faham? Kat sini ada tiga usaha yang dilakukan oleh Malaysia bersama-sama dengan negara-negara yang lain untuk mengekalkan kelestarian global. Okey, yang pertama, Syahmi. Syahmi ada tak? Syahmi cakap dia punya tak clear. Oh, phone tak clear. Okey. Oh, dah ada yang left kan? Kita dah bagi tajuk, lepas tu dia left. Cu Enji.